Kraken punya first diorama yang buat pakai track. Tadi korang dah tengok progress belakang ni. Kita dah spray, kita dah potong part, kita dah semualah dalam previous punya video. Dan untuk video hari ni, kita nak pasang lampu. So lampu ni, kita gunakan multi-port USB, menggunakan lampu yang ni. Dia lampu jalan So kita akan cucuk dan benda ni akan berfungsi sebagai lampu jalan. Dan kita akan letakkan dekat semualah mana-mana tempat yang boleh diletakkan. So, let's go. Kita dah pasang, kita menggunakan lampu ni dan juga USB multi-port. Ini nama dia USB multi-port. So kita menggunakan lampu yang saya tunjuk tadi dan juga USB port extension. Wire biru ni nama dia ada USB port extension. So kita gabungkan semua benda, kita sambung-sambung, kita jadi panjang dan korang boleh tengok daripada atas ni. Ni adalah main port. Sambung sampai last ke bawah ni. So kat sini akan ada satu lampu lagi lah. Nanti dia akan berlampu, panjang ni akan berlampu dan setiap lampu tu kita boleh cabut dia. In case lah kalau lampu ni rosak, dia cabut dan kita replace dengan yang baru. Dan satu lagi yang best dia, dekat sini kita juga sediakan satu port untuk rumah. So kita punya building, bila dia letak, dia akan automatic berlampu. Itu yang kita cuba nak buat. So apa hasil dia? Tunggu jap. Dah sarung glove hitam. Biasa kalau korang tengok glove hitam ni, kalau dekat orang jual-jual makanan, glove hitam ni akan menjadikan sesuatu makanan tu automatik jadi mahal. Sebab apa? Premium babe. Tapi glove hitam ni kita guna nak pasang plaster konkrit. So barang dia ni kita akan rendam dengan air panas dan kita akan tepekkan dekat mana-mana lubang yang ada ni lah. So ada rongga-rongga tu kita akan lekatkan, kita akan tutup lubang dia menggunakan benda ni. Ni barang dia plaster konkrit. Jika korang tengok dia plaster tapi dia ada konkrit tu habuk dia. So benda ni guna dia kita kena potong ikut shape yang kita nak. Lepas tu kita akan rendam lah. Actually first time juga guna. Kita try sikit. Potong dulu. Then kita akan rendam dia dalam air. Air ni adalah air suam. Campuran air panas dan air sejuk lah. So kita rendam dulu. Rendam kejap je. Tak perlu lama sebab konkrit dia melekat. So kita tampal dia kat sini. So sini kita ratakan dia lah. Macam tu lah. So kena rata-ratakan dia. Bagi konkrit itu melekat dengan base. Okay, ni sini tadi ada lubang kan. Kita tutup. Ni ada lubang lagi. So kita tutup lagi belah sini. So safety. Aku tak nak makan dengan simen ataupun dengan konkrit. So kita guna glove tu.
Okay guys, wiring dah siap, semua lampu dah ditutup, semua segala wire semua dah ditutup dan ditampal. Now kita akan pergi ke part yang paling best, which is landscaping. First kita akan spray warna grey semua, and then kita akan tambah colour, kita akan buat weathering dan tampal benda-benda hijau ni. Ni kita orang test lah. Test nampak alright, then kita akan proceed buat satu diorama ni semua. Next video, nantikan episod 8, kita akan siapkan semua ni. Okay, dah ready Ready Nantikan Ready? Ciao.